Alhamdulillah, baru siap isi. Mesin agak berat. Tengok kan. Tak boleh belok sekali ni. Kena ke kiri kan itu. Letup-letup sendi dia. Eh, aku try. Tengok boleh lepas tak. Hai, tahu eh. Ketiga. Menolak. Saya lah kona tapi dia tak boleh ikut. Menolak. Masih menolak lagi. Oh, baik. Kerja-kerja macam ni kena sabar. Sekali dua kali memang tak boleh lepas. Ni pun tak boleh lepas lagi. Jawab apa? 4 kali. Menandakan aku tak expert lagi. Lima kali baru boleh lepas.
sakit lah. Kena sabar. Pasal saya cakap kena sabar. Ni sekarang cabaran nak keluar daripada gate ni pula. Cabaran masuk dah lepas. Ni cabaran nak keluar. Aku syak barang ni masuk sini dengan mati esa. Aku syak lah. Jap. Naikkan kayu tu, bubuh je atas tu. Terpaksa lapik kayu sebab tayar tengah tu naik tebing batu. Kalau tak, berdentum. Tayar pecah, rim bengkok. Sabar menunggu, terima kasih. Nasiblah masuk reverse kanan, keluar belok kiri. Kalau keluar belok kanan, boleh tahan susah juga kan.